tidak peka dengan penderitaan rakyat. Pemimpin-pemimpin tidak peka tetapi peka. Mengapa kita memilih untuk meminta ada perubahan dalam negara kita? Kita pilih untuk rubah. We are demanding and clamoring for change. Wei Shemo. Why? Sebab apa? Sebab enough of corruption in this country. Terlalu banyak rasuah. Ada projek besar, menteri dan keluarga mereka sapu. Ada saham Bumi Putra, menteri-menteri Melayu sapu. Ada saham mereka, menteri India sapu. Ada tanah rakyat di Pelabuhan Klang, menteri China sapu untung. Hari ini kita orang Melayu, China, India, we the Malays, the Chinese, the Indians, Ibans, the Kadazans, we Malaysians must fight for our rights. Yes. Pilihan raya kali ini, pilihan raya yang akan meminta supaya kuasa yang kita berikan kepada pembesar-pembesar dan menteri-menteri diturunkan kepada rakyat. Suara rakyat, suara keramat, ini yang disebut makel sakti. Sudah, kita baru terima maklumat. Ketua Polis Negara, Peguam Negara, Perdana Menteri mengarahkan Suruhanjaya Diraja, Suruhanjaya Pilihan Raya untuk membatalkan dakwat penggunaan dakwat hitam setelah mereka lihat di mana-mana, di seluruh negara ada kemarahan rakyat mau dan menuntut perubahan. Saudara, you may have the wealth. UMNO dan Barisan Nasional mungkin punya kekayaan. You have the money. Yes. Saudara punya, mereka punya jentera. Yes. Kamu punya machinery. Yes. Kamu punya kuasa. Tetapi kamu tidak boleh tawan hati rakyat. Rakyat mau hati. Maklumat saya, satu contoh, pegawai tentera nama Ismail Ibrahim di kem Desa Pahlawan. Ismail Ibrahim yang sama, Ismail Ibrahim yang sama, tarikh lahir yang sama, ada 46 nama di satu kawasan Parlimen Ketere di Kelantan. Ada seorang, satu lagi kes, nama Ismail Ibrahim juga, di Marang Terengganu, di kem tentera, ada 40 nama Ismail Ibrahim di kawasan Parlimen Marang. Saudara, kita pikirkan ada dua nama. Sekarang saya ada bukti 46 nama di satu kawasan parlimen. Seorang, ada 40 nama di kawasan lain. Ini yang menyebabkan mereka batalkan dakwat hitam. The intention is to cheat. There will be massive rigging, massive cheating on election day on the 8th of March.